Apa khabar adik-adik semua? Selamat petang ya. Ini Auntie Sheryn. Kita jumpa lagi. Okay, sekarang Auntie Sheryn nak buat kek untuk birthday cake. Birthday cake untuk siapa? Birthday cake untuk adik-adik semua. Untuk Nuri Natasha, untuk Olivia, Naura Nakisha, Ainan Patricia, dan juga untuk Malik Naufal. Okey? Oh, Mary pun nak. Mary pun nak juga. Okey, untuk Mary. Untuk Danny. Siapa nak lagi? Siapa nak birthday lagi? Okey. Nampak tak macam mana saya buat? Auntie bulat-bulatkan, lepihkan dia dan selepas tu kita cantumkan dia. Nampak tak? Okey. Kita jadikan dia kek berwarna-warni. Dia. Ini birthday cake. Wow. Cantiknya. Warna hijau. Lepas tu kita buat corak-corak ya. Kita hias dia. Macam mana kita nak hias dia? Okey. Kita nak hias dia. Okey. Kita buat dia. Okey. Cik. Potong dia. Sambungkan balik. Wah. Okey. Lepas tu kita letak warna coklat pula. Okey. Janganlah melekat-lekat. Dia melekat-lekat. Okey. Tak apa. Kita sambung-sambungkan dia. Hari jadi sudah datang. Hari jadi sudah tiba. Hari jadi semua happy. Hari jadi datang lagi. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi. Selamat hari jadi semua. Selamat hari jadi. Okey. Lepas tu kita letak warna oranye pula. Cepat. Usapkan dia. Sebab kita kena kejar masa. Cepatkan dia. Tak sabar nak tengok ni. Sabar nak tengok kek hari jadi. Siapa ni? Okey. Tak sabar nak tengok. Cantik tak dia? Mestilah cantik. Okey. Mestilah cantik. Okey. Okey. Kita buat bola-bola. Okey. Kita buat wah, cantiknya. Birthday cake siapa ni? Nampak tak kek birthday cake?
Okey. Birthday cake ni nak pakai mata lah. Nak tengok siapa yang makan saya. Siapa makan saya makan dia balik. Ni hidung saya. Tak hidung saya. Saya boleh cium bau anda semua. Makan saya makan awak balik. Ni bibir saya yang cantik molek. Okey. Cantik tak? Okey. Dah siap. Saya punya kek. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okey. Kita dah siap. Ini birthday cake adik-adik semua. Okey. Nampak tak? Cantik ya? Okey. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe Auntie Sheryn, follow video Auntie Sheryn, like video Auntie Sheryn. So, kita jumpa lagi. Bye.